Okay, ini memang mau kita pakai dia. First mesti letak air. Selepas tu kita pergi ke function. So kat sini kita boleh pilih lah function yang kita nak pakai. Okay, ini function dia untuk makanan lah. Suhu dia sampai ke 70 darjah Celsius lah. Okay, ini yang paling panas sekali lah. Okay, ini pula untuk sterilizer. Ini suhu untuk sterilizer lah. Okay, kita off dulu. Baru tukar function semula kalau kita nak tukar. Okay, ini untuk kita panaskan susu. Okay, suhu dia boleh adjust ikut yang kita nak lah. Jangan lebih daripada 40 darjah Celsius lah.